Apple. B. Ball. C. Cat. D. Doll. E. Eagle. F. Fox. G. Goat. H. Horse. Ice cream. J. Jack. K. Kite. L. Lotus. M. Monkey. N. Nested. O. Ox. P. Pot. Q. Cure. R. Rabbit. S. T. Tiger. U. Umbrella. V. Vase. W. V. X. Xylophone. Y. Yak. Z. Zebra.